masuk pun boleh, masuk pun macam susah. Susah lah. Okey dah. Nak keluar kan macam mana? Okay. Tengok ini dah jauh. Ini kita jauh dah keluarkan. Dah. Okey. Dah. Nampak apa ni? Kalau sakit dia dah nangis kan? Oh, tak nangis ke? Tak nangis. Dia tak cakit. Cuma nangis bila saya pegang kan? Haa. Dia tak suka pegang kepala dia. Iya ke? Dia memang tak suka. Pipi boleh? Pipi dia suka. Pipi boleh? Okay, so once it's inside, Sisi can bring the torch light. Jom. Sebab apa? Mama dia pegang ni macam ni kan? Okay, one more. Satu lagi. Dia senang. Awak cantik dah nanti depan ni. Okay, lagi comel dia abang awak. Hai. Tengok ini dah jadi. So bila nak masukkan tu kena kepit je. Okey, kepit sikit je, jangan kepit banyak sangat. Dia keras sikit kat tengah. Bila kita kepit je, dia follow macam tu. Tekan kat ujung je. Okey. Untuk dia make sure your tangan kering kalau tidak dilicin. Okay, come. Come ni. Anis. Marah ni, marah. Dia letak kat mata hitam tu atau letak je macam letak je dalam tu. Nanti automatik dia akan ni. Yes, nanti dia pening-pening dia akan terus. Dia terus lekat. Bapak-bapak banyak barang tu. Kan dia capai. Dia tak nangis lah. Sebelum ni dia ikut juga lah macam cahaya ni. Sekarang ni penglihatan dia agak limited ni. Jadi kalau dia cah dia, cah dia. Kalau dia daripada jauh sangat, tak berapa nampak. Level girl. Tengok muka mak. Tengok muka mak. Umi. Tengok muka Umi. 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 Dia tengok.